Hai semua, WSIS Rupa 18 kembali lagi. Sebanyak 5 projek, MCMC telah berjaya ke peringkat seterusnya, iaitu yang memerlukan undian anda semua. Jadi, apakah kategori-kategori yang perlu anda undi? Bagi kategori kedua, anda boleh mengundi Security and Integrated Flood Network System atau One Malaysia People's Cable System Scream. Bagi kategori ketiga, anda boleh mengundi e-magazine development at schools for smart community districts in Malaysia. Dan kategori keempat, My Community Heroes for Smart Community in Malaysia ataupun Malaysia ICT Volunteer MIV. Jadi bagaimana cara untuk mengundi? Anda boleh ke laman web yang tertera ataupun ke Facebook kami Community Pintar atau Google je. Jangan lupa untuk undian anda, okey? Terima kasih. Hai, apa khabar semua? Tahukah anda, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, MCMC, telah berjaya tercalon dalam WSIS Prizes 2018 dengan 5 pencalonan. Oleh itu, saya akan terangkan secara ringkas tentang cara-cara bagaimana untuk mengundi. Senang saja. Layari laman web WSIS Prizes 2018. Kemudian, tekan butang vote. Sekiranya anda mempunyai akaun atau pernah mengundi sebelum ini, sila log in dengan memasukkan nama pengguna atau email beserta dengan kata laluan. Jika belum mempunyai akaun, sila daftar dengan menekan klik here. Setelah pendaftaran dibuat, sila log in. Setelah itu, anda boleh mula mengundi. Pencalonan MCMC adalah di bawah kategori 2, 3 dan 4. Bagi kategori 2, anda boleh mengundi Security and Integrated Flood Network System atau One Malaysia People's Cable System Scream. Kategori 3, e-magazine development at schools for smart community districts in Malaysia. Kategori 4, anda boleh mengundi My Community Heroes for smart community in Malaysia atau Malaysia ICT Volunteer MIV. Bagi kategori lain, anda boleh mengundi berdasarkan pilihan sendiri. Ingat, anda perlu mengundi ke semua 18 kategori untuk melengkapkan proses undian anda. Ayo, tunjukkan sokongan anda. Undi jangan tak undi. Setiap undian anda amat bermakna untuk negara kita, Malaysia.